Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat sejahtera Selamat malam Salam reformasi Salam perjuangan Saya ucapkan kepada tuan-tuan dan perempuan Yang terus menonton saya pada malam ini Terima kasih kerana bersama dengan saya Dalam rancangan khas Dalam recording khas kita Terutama recording Hari Raya Seperti mana saya war-warkan tempoh hari Bahawa saya akan mengadakan majlis Hari Raya pada 20 hari bulan 27 kan 27 eh 27 hari bulan. Itu pada hari 25. Jumaat. Sorry 25 hari bulan pada hari Jumaat dan hari ini adalah program kita di Kajang berdepan dengan uh, apa orang kata DIY betul-betul kat -betul di outdoor suasana ni uh, apa orang kata suasana tepi jalan kita kata dan betul-betul di outdoor kita pada Hari Raya ni. Saya berkesempatan ini saya mengucapkan selamat Hari Raya Adil Fitri dan terima kasih kepada tontonan dan perempuan yang hadir juga pada malam ini uh, penuh uh, meriah kita daripada pukul 6 tadi sebenarnya 6.30 kami start pukul 7 tapi 6.30 dah ada ramai orang dah. Terima kasih saya ucapkan lah kepada geng-geng Terutama AMG, Black LTL Geng-geng uh, mancing saya kan Geng-geng mancing saya Dan juga daripada grup-grup AMG Daripada grup-grup tiktokers dan juga grup-grup lain Yang hadir pada hari ini. Terima kasih saya ucapkan Dan saya memohon tuan-tuan dan puan-puan Terus share, terus like, terus subscribe insyaAllah Kerana malam ini kita ada berbicara sedikit Saya tak ber ber intent nak berbicara panjang Sebab tetamu ramai datang Tapi saya ada beberapa benda yang saya nak uh, ceritakan eh dan uh, terkini ya eh, kalau kita kata uh, berkenaan dengan PRK air kuning uh, sekarang ini isu yang dibawa akan agak besar mula-mula eh. dia dia tak ada cerita isu pembangunan dah dia isu mula-mula isu babi lepas tu isu haji <tellan>, eh? cerita dia tak ada kena-mengena dengan PRK air kuning kan tak ada cerita bagaimana nak membesar apa nak memajukan air kuning apa tak macam mana nak meningkatkan kalau dia jadi YB nanti macam mana cara apa yang dia akan lakukan apa yang dia nak bawa apa isu yang nak diperjuangkan dan sebagainya benda tu tak ada ha? jadi dalam PRK kali ini kita nampak macam seolah-olah PAS sudah kehilangan modal untuk berkempen dan uh, yang terkini ya uh, bila Sanusi berkempen bawa baru ni dia kata kita dalam pilihan raya kali ini kita kata sebenarnya yang resis dia kata yang perkauman adalah DAP nah, kita mempersoalkanlah kalau perkauman itu DAP kenapa kita kata yang asyik, asyik minta maaf itu adalah daripada PAS baru-baru ini tuan-tuan eh, berita menyiarkan bahawa pesuruh jaya PAS Pulau Pinang telah meminta maaf, memohon maaf kepada saudara raya eh, daripada DAP tuan-tuan eh dan membayar pampasan bukan membayar apa orang kata kos banyak 10000 uh, dalam apa orang kata dalam uh, permohonan maaf tersebut. Dan kalau kita faham dalam permohonan maaf ni kaedahnya mudah saja iaitu uh, apabila seseorang itu memfitnah dia mengemuka, bukan memfitnah. Dia tak start dengan fitnah dulu. Dia mulakan dengan tuduhan. Okey dia menuduh. Dia kata dia menuduh sesuatu. Maka apabila dia menuduh sesuatu di khalayak ramai, sama secara bertulis ataupun secara lisan maka orang yang dituduh itu maka boleh menyaman kerana tuduhan itu membawa implikasi yang merendahkan atau menjatuhkan reputasi beliau jadi bila dia menyaman dihantar apa dia panggil sebagai LOD letter of demand dihantar mula-mula lepas tu bila dihantar letter of demand tersebut dia akan minta beberapa perkara antaranya adalah permohonan maaf tarik balik kenyataan dan mungkin minta pampasan atau pembayaran dia menarik balik dia menarik balik statement tersebut Dan mengatakan bahawa Berkemungkinan saya tersilap Saya tersalah Saya ter, tersalah info Berkenaan dengan apa yang orang cuba sampaikan kepada saya Tuan-tuan Kita dalam Islam Kita diajar untuk tabayun Saya rasa orang yang paling patut tahu dan faham tentang agama Islam ni Adalah siapa tuan-tuan? Adalah orang dalam pas sepatutnya Tapi kalau kita cerita sepatutnya Memang tak patutlah dalam keadaan tersebut berlaku sedemikian So what happened is Ialah mereka telah mohon maaf Dan meminta maaf dalam perkara ini Dan akhirnya Kita tahu ketahui hari ini Pesuruh Jaya Pas tersebut Telah meminta maaf kepada Ryan Kepada uh, Apa orang kata daripada DAP Dan baru-baru ini kalau kita tengok Siapa lagi tuan-tuan yang meminta maaf Mastura Kan? Hmm. Mastura meminta maaf Bukan setakat meminta maaf Sorry, dia tidak meminta maaf Telah membayar pempasan sebanyak Lebih RM800,000 kepada DAP Baru-baru ni Razman Zakaria meminta maaf Tak tuan-tuan Islam apa yang nak dibawa ni Perjuangan apa yang nak dibawa Kalau Sanusi mengatakan bahawa uh, DAP lah yang memainkan perkawaman Adakah pas mengaku bahawa mereka yang memainkan fitnah Saya selalu kata begini tuan-tuan Apa itu politik Politik adalah bagaimana kita mengurus manusia Dan bagaimana kita mengurus negara Itulah politik Isunya kalau perkara tersebut Tidak dilakukan dengan baik Sebaliknya kamu Asyik-asyik fitnah Asyik-asyik fitnah Asyik-asyik fitnah Asyik-asyik perkauman. Asyik-asyik perkauman. Jadi ke mana negeri ataupun kemajuan dan juga pengurusan yang kamu dah bawa So akhirnya tinggal apa tuan-tuan Negeri kamu sendiri keempat-empat negeri pas adalah negeri antara yang termundur di Malaysia Jadi kita cuba kita fikir secara logik tuan-tuan eh? Kalau kita nak fikir secara logik atau kalau kita nak imbas secara logik Kalau kita nak lihat secara logik Siapakah yang lebih layak untuk nak mentabir negara ini Tuan-tuan, kalau kita nak cerita Melayu-Islam Semua pemimpin di dalam semua parti itu adalah Melayu-Islam Walaupun ada DAP yang bukan Islam Ada pemimpin yang Melayu-Islam PKR, Perdana Menteri kita agama Apa? Bangsa? Apa? Dia solat, tuan-tuan, setiap Jumaat ada program Apa yang tak Islamnya pasal dia Tak ada kurangnya Islam Tuan Guru Haji Hadi dan juga Datuk Seri Anwar Ibrahim Islam mereka sama je, tuan-tuan Tak ada kurangnya Tetapi yang dimainkan, dimainkan, dimainkan selama ini Islam yang ada dalam Pakatan Harapan, yang ada dalam PKR, DAP, Amanah ni, tak sama level dengan Islam dalam PAS. Eh, seolah-olah kunci syurga, kunci neraka tu kamu yang pegang. Okay? Alright. Itu antara yang berlaku dekat air kuning lah. Terbaru juga kalau kita tengok bahawa-bahawa ini berkenaan dengan skrut. skrut. Uh, ada seorang mamat ni, mamat ni Alif Ahmad kalau tak silap saya. Dia memang orang yang terkenal skrutkan orang lah skrutkan orang. Tapi orang dia tak tahu ada orang skrutkan dia, mengaitkan dia dengan Najib Razak. Tapi tak apa. Itu kita cerita, cerita lain. Tapi baru-baru ni dia nak buat skrut kepada Nurul Izzah. Dia kata dia nak skrut Nurul Izzah. MC-MC panggil dan akhirnya membuat tuduhan di bawah uh, Seksyen 233 uh, Akta SKMM. Baik. Uh, dia menuduh. Kenapa Nurul Izzah nak mengambil tindakan dan sebagainya ataupun ada netizen menuduh sebagainya. Tetapi baru-baru ini uh, hari ni uh, Nurul Izzah mengeluarkan kenyataan. Beliau tidak pernah membuat sebarang laporan tentang perkara tersebut. Nak skrut dia, skrutlah. Sebab dia nak mempersoalkan, macam mana Nurul Izzah yang tidak bekerja ini, boleh pula dia, apa orang kata, kesana kemari, boleh pula ada pendapatan, berapa pendapatan dia dan sebagainya. Nurul Izzah kata, dipersilakan kalau nak skrut saya. Tak ada masalah. Saya anak Perdana Menteri mungkin, yang bekerja mak dan ayah saya. Tetapi, bukanlah bermakna Nurul Izzah itu tidak mempunyai pendapatan-pendapatan lain yang, kita tak kita tak tahu dan bukan semua pendapatan itu kita kena lihat daripada politik semata-mata dan kalau saya mengalu-alukan eh, apa yang uh, so, uh, saudari Nur Izzah kata kalau nak skrut skrut je lah tak ada masalah dan dan saya harap skrut lah kan? tak ada masalah skrut je ha, itu kita ada isu tentang perkara tersebut okay alright uh, pemilihan parti eh, saya pemilih bawa kepada pemilihan Pemilihan parti kali ini agak panas eh? kerana uh, Saudara Faizal Rahman membawa ke dalam bocana Sina Tentang apa uh, orang kata uh, Kepala, ekor tak ada kepala dan sebagainya kan? Saya tak nak komen panjanglah tentang pemilihan parti ini sebab saya tak bertanding Saya tak boleh bertanding for another maybe 2 election Tapi tak apalah bagi saya uh, Sistemnya sebegitu uh, Itu telah di, di Persetujui oleh ahli dan bagi saya kalau sekiranya ahli-ahli tidak ber, apa bersetuju dengan cadangan tersebut dan buk kemukakan bukti kenapa uh, sistem tersebut ataupun pemilihan tersebut dianggap sebagai tidak adil. Namun begitu, hasil daripada mesyuarat MPP tempoh hari, tiga cabang akan mengadakan pemilihan semula. iaitu cabang Selayang, Choa Wikat kalah hari itu uh, menang dimenangi oleh saudara saya Kamal Teksi, uh, cabang Jempol dan juga cabang Silam. Dan ketiga-tiga ini tidak ada kaitan dengan uh, sistem Okey, cabang Selayang dia kerana ketua cabang yang menang itu sekarang ini ada pending case. Ada tiga case yang mana dia pending CBT ya, criminal breach of trust pecah mana, maka dikatakan takut nanti mencebarkan parti, maka uh, pemilihan semula diadakan. Cabang Jempol pula didapati bahawa ketua cabang yang menang itu rupa-rupanya masih lagi ahli pejuang. Jadi seseorang mengikut perlembagaan mana-mana parti sekalipun kalau anda masih parti kepada satu parti yang lain Maka anda dikira sebagai ahli parti tersebut Dan tidak layak untuk menyertai parti seterusnya Itu yang dijemput Di silam ni Dia agak menarik tuan-tuan eh? Kerana silam itu kesilapan teknikal eh, Ada salah seorang calon tu telah meninggal dunia Dia telah meninggal dunia So apabila dia telah meninggal dunia Perkataan meninggal dunia itu diletakkan kepada calon yang masih hidup Jadi di situ terdapat confusion Ha, di dalam uh, mungkin masa naming tu sebagainya menyebabkan calon yang yang masih hidup tetapi dikatakan meninggal dunia itu mendapat undian yang dianggap tidak adil lah. Ha, jadi saya kalau kata bahawa ha, dalam mahkamah a very famous quote justice need, not only to be served tetapi justice juga we have to be seen as just. Ha, itu perkara yang penting. Okey, Patih berapa lama kita dah bersiar Patih? Berapa lama kita dah bersiaran ni? 10 minit. Bawah 10 minit sekejap ya 10 minit <gohan>, baru 10 minit kita berseran dan uh, terima kasih tuan-tuan perempuan siapa yang baru sampai tadi saya ucapkan selamat datang uh, selamat menjamu selera mohon maaf kalau ada kekurangan uh, kalau ada kekurangan sebagainya baru sampai ketua wanita merebut baru sampai siapa? Ha? Eka lupa ha, ketua wanita merebut baru sampai saya ucapkan selamat datang Tania. setengah petani taniah juga uh, kepada rakan-rakan yang lain kawan-kawan TikTok kita kawan-kawan eh? social media kita kita ada Kak Aina kita ada Kakak dan juga Maya kita ada Tuan Muda kita ada Katy kita ada uh, apa Nidah ha uh, Nidah saya lupalah kak saya <laughs> ramai juga rakan-rakan kita kita ada juga geng-geng daripada LTL uh, black kita terima kasih dan juga yang lain-lain tiba uh, dan sampai malam ini menghibur abang hiburkan hibur, eh? bersama kita menikmati Uh, suasana raya menjamu uh, sedikit selera sedap tuan-tuan eh uh, nasi berani batu pahat memang power dekat sini saya nak kata saya recommend uh, owner kedai ni pun memang orang kita juga eh uh, orang kita juga dan insyaallah dia dekat mana berdepan dengan uh, DIY seberang ni ada DIY uh, ada yang tersesat tadi ke berani lain cari je DIY dekat dengan uh, kawasan Sungai Kantan akan jumpalah kedai ini baik Uh, saya bacakan eh? uh, kenyataan daripada se uh, uh, saudara Dr. Mazli Malik Berkenaan dengan kesalahan bendera Baru-baru ini, uh, Sinchu Deli dipanggil kerana salah bendera Ada satu lagi, Ahmad Cita dipanggil, dipanggil kerana salah bendera Rupa-rupanya KPM sendiri, Kementerian Pelajaran Malaysia Telah mengeluarkan satu gambar salah bendera tuan-tuan Tuan-tuan, kalau ia pun malas nak design Ataupun nak murah sangat, janganlah buat AI Jangan guna AI, Okey? AI yang diguna tu saya rasa dia guna AI co-pilot ha, sebab co-pilot ni dia takkan bagi full eh. jadi nasihat saya jangan guna AI untuk buat benda-benda macam tu AI takkan bagi accurate punya ok Mazli mengatakan salah bendera Mazli saran pegawai tinggi KPM letak jawatan bekas menteri pendidikan Mazli Malik berkata pihak yang perlu dipertanggungjawabkan ke atas kesilapan bendera Malaysia dalam pembentangan laporan analisis keputusan SPM ini keluarkan KPM Mazli menyifatkan kesilapan itu sebagai memalukan dan mencerminkan kegagalan sistemik dari dalam. Dia berkata kesilapan dalam penerbitan rasmi seperti itu menunjukkan kecuaian dan tiada disiplin dalam kalangan mereka yang beri tanggungjawab menguruskan bahan pendidikan awam. Timbul persoalan bagaimana sebuah dokumen rasmi yang dikeluarkan oleh kerajaan boleh melakukan kesilapan dan kesalahan terhadap bendera negara. Saya rasa itu benda yang sangat krusial tuan-tuan. Eh? Jadi kalau kita nak ambil tindakan kepada apa dipanggil kepada Sinciu Delhi, Sinciu Delhi kita nak ambil tindakan kepada suap khabar Cina yang lain kita nak ambil tindakan bagi saya KPM kena bertanggungjawab juga kan kita nak kata menteri letak jawatan bukan dia yang nak kena arahkan menteri tersebut kita kena cari siapa yang mengarahkan dan memastikan perkara tersebut supaya keluar arti kata uh, disiarkan kita kata itu kena tindakan yang tegas perlu diambil kita jangan kompromi hanya mereka orang kerajaan kita risau nanti mungkin ada sabotaj dari dalam kita tak tahu kan ha, eh? Apa dipanggil sebagai the hidden hands Tangan raib ha, Ataupun apa orang kata Daulah terpendam Kita tak nak perkara tersebut berlaku Okay Alright Saya tak berniat untuk uh, live lama malam ini insyaAllah Terima kasih yang tak datang pun donate Terima kasih juga eh. ramai malam ini Alhamdulillah Dan uh, insyaAllah Saya tutup uh, dengan ucapan dalam hidup kita ni tuan-tuan Sebenarnya kita jangan pernah Uh, rasa bahawa kita ni dipinggirkan kerana akan ada orang yang menghargai usaha kita selagi kita berusaha sebaik mungkin insyaAllah dan tuan-tuan kita kena faham eh? hidup ini kita jalan terus agak hidup agak ngelaban selamat malam yang penting lawan tetap lawan Assalamualaikum walaupun benda ni dah Berapa hari saya terlupa. Isu Menara KL, kerajaan layan syarikat Bumi Putera secara tidak adil, kata Muhyiddin. Pengurusi PN, Muhyiddin Yassin, mengkritik kerajaan berhubung kemelut konsesi pengendali Menara Kuala Lumpur. Muhyiddin mendakwa, pengusiran syar syarikat pengendali terdahulu, Menara Kuala Lumpur Senar dan Hydroshop Shop dilakukan secara tidak sah. Hukum rimba tidak boleh dijadikan amalan dan norma pentadbiran. Insiden pengusiran, paksaan ini menggoncang asas Malaysia sebagai sebuah negara hukum. Adalah tidak wajar bagi kerajaan untuk tidak mempertimbangkan sebuah syarikat bumi yang telah mengurus menara KL selama bertahun-tahun dengan rekod yang baik. Pada masa yang sama, syarikat tersebut telah dilayan secara tidak adil kerana terpaksa menang liability lebih 300 juta katanya. Pada April tahun lalu, Pesuruhjaya Hydro Shop, sorry, Pesuruhjaya Tanah Persekutuan mengusir Hydro Shop dan MKLSB dari Menara Kuala Lumpur. Alright. Okay, beberapa perkata, peka, perkara, Muhyiddin Yassin kata, Berapa perkara. Dia mendakwa pengusiran itu berlaku secara tidak sah. Dia kata, ok. Saya jawab. Eh? Soalan pertama. Adakah, siapakah pemilik Menara Kuala Lumpur? Saya bagi jawapan. Jawapannya Kerajaan Malaysia. Soalan kedua. Siapakah yang Kerajaan Malaysia telah berikan konsesi untuk menguruskan Menara Kuala Lumpur? Pada tahun 1996, jawapannya adalah Menara KL Sdn Bhd di bawah Uh, TM Malaysia. Soalan seterusnya, bagaimana pula penglibatan HydroShop? Pada tahun 2021-2022, HydroShop telah membeli uh, apa orang kata MKLSB daripada TM dengan harga 3 juta ringgit. Baik. Berapa lama soalan keempat? Berapa lamakah konsesi HydroShop? Sorry, konsesi MKLSB untuk mengendali atau menguruskan Menara Kuala Lumpur? Jawapannya 30 tahun, iaitu tamat pada 1 April 2025. Soalan kelima, setelah mengambil alih MKLSB pada tahun 2021, adakah MK, uh, Hydroshop masuk tender bagi meneruskan 20 tahun lagi konsesi yang akan tamat pada 1 April 2024? Okey. Ya, yeah, tender dibuka pada 2020, sorry, 2025. 2024 tender dibuka dan Hydroshop masuk RFP, dia panggil request for proposal bersama empat syarikat yang lain. Ada lima syarikat yang masuk tetapi mereka kalah. Alright. So, akhirnya pada Disember 2024, mereka menerima notis keluar kerana mereka telah kalah. Dan mereka kena keluar sebelum 1 April 2025. Soalan saya, dekat mana di situ setelah fakta yang saya nyatakan tadi, pengusiran itu dibuat secara paksa? kerana mereka stay sehingga lepas 1 April. Mereka bukan dihalau 30 Mac, bukan dihalau 10 Februari, bukan dihalau 1 Januari tak. Mereka dihalau selepas 1 April iaitu 17 April. Notis itu konsesi mereka tamat pada 1 April. Notis keluar pada Disember 2024. Saya tanya soalan kepada tuan-tuan yang reasonable. Adakah itu pengusiran paksa? Adakah itu hukum rimba? Kemudian dia kata adalah tidak wajar bagi kerajaan untuk tidak mempertimbangkan sebuah syarikat Bumi Putra yang telah mengurus Menara Kuala Lumpur selama bertahun-tahun dengan rekod yang baik. Tuan-tuan, bila kita buka tender baru, kita buka RFP baru, request for proposal yang baru, maka terpulang kepada kerajaan untuk nak memilih sesiapa. Adakah Hydroshop dihalang untuk masuk RFP tersebut? Jawapannya tidak. Bagaimana kau tahu is Menteri Fahmi Fazil Datuk Seri Datuk Fahmi Fazil sendiri bagi tahu saya RFP itu disertai antaranya oleh Syed Rashab. Jadi adakah dia dihalang tidak? Tapi kenapa tak pilih dia? Kalau pilih dia baik tak buat payah buat RFP bagi direct direct tendernya. Bagi direct apa orang kata direct project dia, bagi direct award. RFP ni kita kena bertanding lah request for proposal ni kita kena bertanding lah lima syarikat kemukakan kenapa kami terbaik kami ni ber, dia tengok dan akhirnya dia tengok ok dia ambil dan dia bukan tengok bumi putra tak bumi putra layak ke kamu kemudian menyebab ini asangkaan saya mungkin betul mungkin salah kenapa tiba-tiba tak bagi pada hydro shop seterusnya Mahathir, Muhyiddin ni kata Muhyiddin Nassin kata dia mereka terpaksa menanggung liability 300 juta Okay, liability tu liability apa tuan-tuan? Liability tu liability apa? Liability itu liability apa? Tuan-tuan tahu tak liability apa tuan-tuan? Liability itu datang daripada MKLSB kalau benarlah. Kan? Datang daripada MKLSB. So, bila dia beli syarikat itu pada 2024, bila dia tak mampu, uh, so, bila dia take over syarikat tersebut, sepatutnya dia buat due diligence dia bukan mewarisi hutang Menara Kuala Lumpur. Dia mewarisi hutang MKLSB kalau betul lah 300 juta tersebut. So, bila dia beli dengan hutang liability 300 juta, siapa yang bangang tuan kan? Kerajaan bangang ke dia bangang? Yang kau beli syarikat yang ada hutang 300 juta, yang kontrak akan tamat pada 1 April 2025, sedang masuknya beberapa tahun lagi, kenapa pula kerajaan yang kena salah? Faham? disebabkan isu ini Yani Yani eh, Yani dari pada TikTok ada mesej saya tadi kata um, Abang Iswadi dia kata saya ingin mencabar Syafiq Halim yang belum main isu ni untuk berdebat dalam isu Hydro Shop ni Abang boleh uruskan tak? Saya kata boleh tuan, -tuan kalau tuan, tuan masuk dalam live Syafiq Halim bagi tahu dia Yani ajak debat isu Menara Kuala Lumpur komen kat bawah dia nanti boleh? boleh bantu eh? Okey tuan-tuan, itu saja daripada saya pada malam ini. kita berterima kasih yang datang dan bersiaran lebih 4000 orang menonton kita pada malam ini dan kita mohon maaf kalau ada kekurangan dan sebagainya. Hidup jalan terus tuan-tuan. Agi hidup, agi ngelaban. Yang penting lawan, tetap lawan. Assalamualaikum